把它拿掉，让它拿掉它，把它拿掉。哇，你让它把它拿掉嘛，金沙嘞。我不，不是你，我已经被它弄怕了，我操。Yo, what's up guys? Hari ni kita review meriam. Kini kita ada meriam lama. Okay, ni ialah meriam British East Indian Trading Company. Yeah, ni dia punya simbol lah. So, meriam ni ialah meriam British pada zaman jajahan British dulu. Rasanya dalam tahun 1700 lebih, yeah. Basically, zaman Victoria. Okay, meriam ni dibuat daripada besi. Kita tengok dia punya ni. Ya, besi. Dia bukan tembaga, dia bukan bronze, tapi besi. Dia tak ada carriage, tapi inilah carriage yang mungkin dibuat dari kayu. Dah lama tak ada, so dia pun gantikan dengan simen. Okay, kita tengok dia punya bore dia. Alamak, bore dia jauh sangat. Nak tunjuk susah. Tu dia bore dia. Lebih kurang setengah. 12 inci je juga. 12 inci. Ya ke? Ya, tu lebih kurang setengah kaki lah. Setengah kaki 15 cm. 15 inci. Ya. Yeah. Besar agak lah. Dia punya peluru meriam dia. Okay, tu dia. Dia punya panjang tadi lebih kurang dalam 2.5 meter. Okay, itu je guys, review meriam East Indian Trading Company dari British. Saya berada di Bukit Melati. Itu saja untuk kali ini. Bye bye.